Assalamualaikum tuan. Saya Ahmad Saiful Azim bin Ahmad Buhari dari sekolah SMK Tun Haji Abdul Malik bersama Khairul, Kasha, Amar, Safwan. Siap sedia untuk menjalani pertandingan ikatan simpulan dan ikatan penyelamat tuan. Terima kasih tuan. Assalamualaikum tuan. Ikatan pertama ialah Syed Ben. Mula-mula buat satu loop, kemudian ambil hujung tali masuk ke bawah loop, kemudian ambil bawakan hujung tali ke bawah loop dan masukkan semula di dalam loop yang di atas. Fungsi Syed Ben ialah mengikat tali yang tidak sama saiz. Terima kasih tuan. Cepat tuan. Ikatan kedua adalah figure of eight follow through. Lipat tali kepada dua. Masukkan tali, buat simul 8. Masukkan tali ke dalam tali dan tarik tali. Masukkan tali ke dalam lubang pertama. Ini akan loop sedikit. Masukkan tali ke dalam lubang kedua. Pusingkan tali ke belakang loop dan masukkan tali ke dalam loop. Lubang ketiga. Fungsinya ialah adalah untuk membuat loop di hujung tali dan ia yang tidak menjerut. Terima kasih tuan. Assalamualaikum tuan. Jadi saya akan buat bench bola. Nampak apa? Buat tiga apa? Kemudian baru menang. Ambil ke dalam hujung tali. Masuk di bawah loop. Kemudian masuk sekali lagi. Masuk di bawah belakang pokok. Masuk sekali lagi. Dan tarik. Kemudian betulkan balik. Kemudian pakai. Ini adalah fresh bola. Ini amat masuk. Everyone's paid. Terima kasih tuan. Assalamualaikum tuan. Keadaan terakhir ialah running bolan. Mula-mula lipat tali kepada dua, kemudian bentuk satu loop gunakan tangan kiri. Kemudian bawa tali ke atas tangan kiri, masukkan tali ke dalam loop yang di bawah. Kemudian masukkan semula tali ke dalam loop yang di atas dan masukkan tali ke dalam loop yang di bawah. Kemudian ketatkan. Fungsi running bolan ialah untuk menjerut objek atau binatang yang bergerak. Terima kasih tuan. Assalamualaikum tuan. Saya Ahmad Saiful Azim bin Ahmad Buhari dari sekolah SMK Tun Haji Abdul Malik bersama rakan-rakan saya telah selesai menjalani pertandingan ikatan simpulan dan ikatan penyelamat tuan. Terima kasih tuan. Up. Up. Up.